Salam guys. Okay, so video kali ni aku nak tukar coolant kereta aku. So coolant yang aku akan pakai semestinya daripada Mizu lah. Okay, mula-mula untuk kita akses nak buang coolant yang lama tu, dia bergantung atas jenis kereta lah. Ada yang kena buka cover tepi, bawah, atas. Kena tengok jugalah kereta korang dia punya akses tu macam mana. Macam kereta aku ni Proton Inspira, dia nut untuk buang coolant yang lama tu dia ada dekat bahagian depan kanan, dekat bahagian dalam macam dalam video ni lah. Okey, mula-mula korang buka dulu penutup bawah tu. Kalau korang perasan tadi air memang slow keluar. Sebab apa? Sebab cap radiator tak dibuka. So bila kita buka cap radiator atas, dia akan laju lah turun. Okay, so korang ambil air pipe dan korang masukkan aja dalam lubang radiator ni. Coolant-coolant yang lama tu nanti dia akan keluar. Aku start enjin kereta bagi dia running lah. So water pump tu dia akan pusing lah kan. Okey. Yang spare tank coolant ni pun aku akan cuci. Aku akan masukkan sekali lah. Okay, so spare tank pun aku dah cuci, dah cun-cun dah. Okey, drain plug dekat bawah tu pun aku dah tutup. Dan sekarang ni aku nak mula masukkan coolant lah dalam radiator. So macam kereta aku ni kalau flush biasa-biasa 4 liter pun dah cukup. Normally kereta-kereta macam Pro 2, Proton 4 liter pun dah cukup. Toyota ke Honda ke selalunya 4 liter pun dah cukup lah. Worst to worst pun 5 liter. Tengok keadaan, tengok kereta apa yang korang pakai. So sekarang aku dah isi penuh-penuh. Korang start kereta korang dan biarkan enjin running. Kalau korang tengok buih-buih tu, itu semua udara yang terperangkap di dalam sistem radiator korang. Korang biarkan enjin korang running dan biar 2-3 kali kipas radiator tu on off sampai bubble tu hilang. Kalau perlu top up, korang top up sikit coolant. Lepas tu kalau dah tak ada bubble, ngam, korang boleh tutup cap radiator dan boleh jalan macam biasa. Jadi, kalau korang nak guna coolant yang terbaik dan juga harga yang mampu milik, semestinya coolant daripada Mizu, korang boleh tekan beg kuning di bawah. Terima kasih, Mizu terbaik.